Kak, main apa Kak? Fish? Mana fishnya? Ambil fishnya, mana fishnya? Nih, nih, nih. Nih, fishnya nih, ambil. Wow, kenapa? Simpan, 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 sini nih, simpan ke situ tuh, ke ember yang itu tuh Kak. Wow, simpan sini, simpan, simpan, simpan nggak Kak? Simpan ke sini, simpan, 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 simpan. Nah, lagi-lagi ambil lagi, cari lagi ikannya, cari. Wow. Kenapa diludahin dulu? Tuh, simpan. Dua. Kenapa? Ambil lagi, mana fishnya? Mana fish? Mana fish? Fishnya mana? Cari lagi, cari. Kenapa diludahin kayak gitu? Simpan, simpan fishnya. Simpan. Wah, tuh loncat lagi kan? Pakai tangan aja Kak, pakai tangan aja ambil, pakai tangan aja. Kenapa takut? Sini mama ambilin. Nih, nih mama. Kau berenang sama fish ya? Ambil tak fishnya Kak? Ambil. Ambil fishnya, ambil, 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 ambil. Kak, ih, kenapa? Kamu nggak kelihatan? Duh, pegel. Simpan, simpan, simpan. Simpan, Kak. Simpan. Iya. Tiga. Kenapa? Kenapa? Ambil lagi fishnya, mana fishnya? Fish? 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 Mana fish? Fish? Ini mau ambil fish. Mau ambil fishnya. Mana fish ya? Ini. Fish. Wah, shark. Shark. Mama dapat shark. Nih.